بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهل عقلة من لساني المسلمين إن رحمة الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan malam ni kita menyambung lagi kita punya kul kuliah from home Kita masuk kepada hadis yang seterusnya iaitu hadis pada membicarakan kisah-kisah bayi yang sedang yang boleh bercakap Jadi saya kira saya boleh mula insyaAllah boleh InsyaAllah Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Muka tuan-tuan saya membawakan kepada tuan-tuan hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Bukhari Uh, kemudian juga di di disebutkan juga dalam beberapa riwayat lain Imam Muslim juga riwayat Imam Ahmad juga riwayat dalam Musnad Ahmad Imam Bukhari riwayat dalam uh, dalam kitab uh, Ahadisul anbiya uh, babu qaulullah eh uh, uh, itu Imam Imam Bukhari riwayat riwayat uh, oleh Imam Bukhari um, daripada apa uh, Abu Hurairah radhiyallahu Al uh, kisah tiga bin berkata-kata saya bawa matanya serta syarahnya dalam Riyadhus Salihin saya dah print bawa keluar mana tuan-tuan ini dia punya syarah dia dalam riyadu salihin tak nampak tak dia saya dah print buat keluar dan ini dia punya matan dia okey ha oh nak kena ni okey mudah-mudahan dua kita study dua malam ni ni matan dan juga syarah mudah-mudahan baik min ahadith abi abihurairah radhiyallahu anhu tawil lagi sang panjang ni dalam syarah disebutkanlah dalam apa syarhu riyadus salihin nah uh, syarhu hadis abi hurairah radhiyallahu anhu an lam yatakallam fil mahdi illa salasah tentang hadis yang pada pangkal hadis itu uh, permulaan ini bagi atraf dimula dengan permulaan ayat uh, permulaan perkataan asya itu kan uh, ah uh, lam yatakallam fil mahdi illa thalathah tidak bercakap di dalam buaian itu atau pun barilah dalam buaian tak kurang tu orang kan? melainkan tiga orang ah uh, okey uh, maka dihuraikan dalam sinilah al hadis al hadis tawil hadis yang panjang an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala lam yatakallam fil mahdi illa thalathah hadis tersebut akhrajahu al bukhari kitabul hadis kitab hadisul anbiya fil bab qaulullah wa dhikr fi kitab maryam Uh, dalam dalam bab uh, Imam Bukhari bila dia susun bab-bab uh, hadis antara tajuk-tajuk yang dia yang dia susun itu menarik Imam Bukhari ini disusun tajuk berdasarkan uh, ada di antara tajuk-tajuk hadis yang disusun oleh Al uh, Imam Bukhari berdasarkan uh, petikan Al Quran untuk menarik lah no? dalam uh, dalam Sahih Muslim fil kitab uh, Al birru wasilah Sila uh, wal Adab babu takdim bir wal bil walidain okey Ah tu dalam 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 saya muslim tak apalah kalau nak, nak, tengok tunjukkan dia kan. Okey, baik. Maka saya teruskan permulaan uh, cerita ni. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, an an, Huraroh, an, an, an Nabi Hurairah radhiyallahu an an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hmm. Lam yatakallam fil mahdi illa salasah. Tidak bercakap uh, di dalam buayan itu ataupun uh, uh, tidak berkata-kata bayi yang di dalam buayan itu uh, illa salasah melainkan tiga orang. Hmm? hmm. Isa, yang yang pertama Nabi Isa AS. Wa kana fil bani Israel rajulun yuqalu lahu juraij kana yusalli ja'atuhu ummuhu fada'atuhu faqala ujibuha aw salli. Faqalati faqalat Allahumma la tumituhu... hatta turiyahu imra'atun wakallamathu... kallamatuhu. Fa aba fa ra'iyan فامكنته من نفس من نفسها فولت غلاما فقالت من جريج فاتوه فكسروا صومعته وانزل وانزلوه وسبوه فتوضا وصلى ثم اتى الغلام فقال من ابوك يا غلام قال راعي قالوا نبني صومعتك من ذهب قال لا إلا من طين وكانت امرأة ترضع ابنا لها من بني إسرائيل فمر بها رجل راكب ذو شرة فقال اللهم اجعل ابني مثله فترك ثديها وأقبل على راكب فقال اللهم لا تجعلني مثله ثم أقبل على ثليها ثلياها ثديها, ثديها, ثديها يمصه قال أبو هريرة كأني أنظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم يمص إصبع إصبعه ثم مر ثم مر بأمة فقالت اللهم لا تجعل اللهم لا تجعل ابني مثل هذه فترك ثديها فقال اللهم اجعلني مثلها فقالت لما فقال راكب جبار من الجبابرة وهذه الأمة يقول سرقت زنيتي ولم تفعل صدق رسول الله Baik, maka kita, kita nak mulakan perbincangan ini. Ha? ha ini, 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 agak panjang lah. Ha, tapi perbincangan perbincangan dah begini. Berkata Nabi SAW tidak bercakap bayi dalam buayaan itu melainkan tiga. Yang pertamanya Nabi Isa AS. Tetapi dalam syarah ini dihuraikan dengan panjang lebar lah. Kita baca sikit. Wadhaqara Isa wa sahib juraij kama sayati fil qisasil ma'rufah. Oke, jadi kita lihatlah. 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 Jadi yang uh, tidak bercakap bayi dalam buaya melainkan tiga maka didatangkan dalam syarah ini ha humustalasah lam <tik> yatakallam fil mahdi illa salasah uh, Isa wa sahib Juraij wa hadzal gulam tidak bercakap tiga orang bayi dalam buaya melainkan tiga iaitu Nabi Isa alaihi salam wa sahib Juraij dan Juraij serta bayi yang dalam Bani Israel itu maka tetapi di dalam riwayat dalam riwayat yang lain disebutkan a uh, ada juga yang menambah beberapa orang bayi yang lain okey a uh, uh, di dalam hadis yang lain okey uh, wal hadis asluhu fi sahih muslim lakin min ghairi hadhil ziyadah fi khabar ashabul as ukhdud wa fi uh, an imra'atin lamma ja'a biha litalqi bi nafsiha fi nar uh, taraddat wa takal وتلكت وهي تحمل الصبية فقال لها يا أمة اصبر فإن فإنك على al الحق maka kata di, di, disyarahkan dalam riyadhus salihin dalam hadis yang lain uh, ada ziyadah ziyadah ni penambahan sedangkan dalam hadis oleh Imam Muslim ini disebutkan adalah uh, tiga orang tetapi kalau kita akan jumpa dalam hadis yang lain disebut ada beberapa orang yang lain ini dibincangkan dalam syarah iaitu salah satunya disebut adalah uh, bayi tuan-tuan ingat ada kisah sahabul ukhdud ketila ashabul ukhdud ketika mana kisah ashabul ukhdud mana satu orang budak yang lawan dengan raja tu yang budak yang yang diajak emu tu kan yang dia tak mau belajar tu yang katanya dia belajar dengan ulama tu kan bila setiap seorang orang kampung tu dibuang ke dalam ke dalam kol, kol, kawah api yang besar uh, ada satu orang ibu ni masa dia nak terjun ke dalam kawah api itu uh, siapa yang terjun itu bermaksud dia beriman kepada Tuhan budak itu iaitu Allah uh, tapi ibu tu dia jadi masa dia nak terjun tu dia fikir dua kali dia pingat dua kali sama ada dia nak terjun demi Allah ataupun dia nak murtad yang ikut raja tu maka masa dia tengah tagak tu anak dia yang di, yang masa tu disebut wahaya tahmila Sabia. ketika itu dia dia sedang tahmilus Sabia dia, dia dia sedang dukung uh, anak kecil maka anak dia kata kepada uh, kepada dia ya ummah wahai wahai ibu ya umi, isbiri sabar sabar Ha, Terjunlah fa naki. sesungguhnya engkau alal haq atas kebenaran. Maka anak dia bagi tahu kat dia, ibu jangan takutlah, ibu di atas jalan landasan yang benar, maka jangan takut, jom kita terjun. Kan ada sebut kisah ni kan tuan-tuan pun tahu. Maka kalau macam tu bukan tiga, ada empat. Kan? Ha, baik, dia, dia sambung sambah lagi. Ha, Hadhi ziyadah laisat fil sahihil muslim. Tetapi penambahan ini tidak terdapat dalam sahih Muslim ataupun sahih Bukhari yang kita baca ini. Tak ada. Dalam sahih Bukhari dan Muslim cuma ada tiga orang bagi sahaja. Okey. Hmm. Uh, Okey. Hmm. Maka yang disebutkan uh, sebagai empat itu di dalam di dalam musnad Ahmad. Wa hunaka uh, asya'u un wa hunaka asya'u ukhra la tasah la تثبت بجال من, من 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 النبي صلى الله عليه وسلم كي okay. تكلم في المهدي وكذلك ورد عن ان اليحيى عليه السلام تكلم في المهدي وان ابن مبارك من اهل اليمامه تكلم في المهدي في زمان النبي صلى الله عليه وسلم وكذلك ايضا ابن مشيطه فرعون وشاهد يوسف عليه السلام كما قال الله وشهد شاهد من اهلها ان inna qawmi in in kana qamisu qudda min ayat tu baik maka dia cerita tuan-tuan akan jumpa juga dalam hadis-hadis yang lain menceritakan bukannya tiga orang bukannya empat orang tetapi sepuluh iaitu disebutkan Nabi Yahya juga bercakap di dalam buaian ketika bayi Nabi Muhammad SAW sendiri bercakap dalam buaian ketika masih bayi Ibn Ibn Mubarak Rasulullah bin Mubarak juga bercakap dalam buaian ketika masih bayi kemudian anak anak anak, anak, anak Masyitah tukang sisir anak Firaun juga bercakap ketika dalam buaian maka disebutkan dalam dalam syarah ini uh, kesemuanya itu asalnya tidak kuat huh? uh, tidak berapa kuat jalan cerita dia uh, i, i, ini dia cerita dululah kalau kita jumpa riwayat yang lain uh, nak bagi tahu tak sekuat apa yang kita baca malam ni iaitu la ya fil mahdi illa salasah yang paling kuat adalah tiga orang sahaja maka datang juga pendapat yang lain mengatakan eh, riwayat yang lain juga kuat cuma mungkin dia ada satu kaedah dia uh, satu kaedah hmm uh, dia dalam hadis ni bila dia bercanggah Uh, bila dia bercanggah, kalaulah hadis uh, bercanggah itu sama-sama kuat Katalah hadis A kuat, tuan dengar lah Katalah ada hadis A yang sangat kuat, status dia kuat uh, uh, Sanat dia sahih uh, uh, Kemudian ada hadis B yang kuat juga, sahih juga Dan kedua-duanya kuat uh, Selalunya bila ada percanggahan, kita kena jamak Jamak, okay, jamak ok kalau tak boleh kalau tak kalau dua-dua kuat tetapi dua-dua bercanggah sampai tak boleh jamak itu disebut sebagai hadis muttariq muttariq tak boleh jamak lah. okey dua-dua kuat sampai kita tawakkuf jelah tak tahu nak buat apa kan tetapi kalau dua-dua kuat selagi boleh jamak kita jamak satgi saya tunjuk contoh macam mana para ulama hadis ni jamak okey kalau anda ada salah satu di antaranya yang tak wow kuat ini markah dia 100 ini markah 95 Maka kita nak tarjih pilih yang mana? Pilih yang satu. Ha, macam tu kaedah dia. Okey. Ha, dalam hadis yang ni, bila bila dalam dalam syarah uh, Riyadus Riyadhus Salihin ni bila dia cerita, Riyadhus Salihin bila dia cerita kata uh, ada juga hadis-hadis yang lain yang bertentangan dengan hadis yang kita baca malam ni yang kata tiga orang. Hadis, -hadis yang lain kata ramai. Kan? bukan tiga orang, ada orang lain lagi. Ada Nabi ada, ada, Nabi Yahya, ada Nabi Muhammad SAW, ada Ibn Mubarak, ada anak masjidah. Uh, ada tiga empat orang yang lain. Maka dalam ni dia dihuraikan kaedah jamak yang dibuat oleh uh, Imam Munawawi bagaimana uh, Mula-mula dia, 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 perjelas dia dulu Anak Nabi Yahya tidak disabitkan Anahu takallam fil mahdi Tidak disebutkan Dia tak kuat Okey Kemudian dikatakan Lakin yang Lakin yang Mekis soal Fil qawdun Nabi SAW Lalu ia takallam fil mahdi Ila salasah Wajaa an Ibn Abbas Takallam fil mahdi arba'ah Walakin nahu layu sahih Ada satu hadis yang lain Kata empat orang Tapi tak sahih dia kata Baik apa Ini teknikal part dulu bagi orang yang berminat nak tahu kaedah macam mana dia bersusun kan. Satgi saya pergi jalan cerita dia. Tapi penting untuk kita tahu sebab apa? Sebab ini pengajian. Okey. Hmm. Okay. Ha. Okey. Fa na min ahli al-ilm fik man qala lam yatakalam fil mahdi illa salasa ayy min bani isra'il. Ha ni kata kaedah depa jamaah. Kaedah dia macam mana? Bila kedua-dua hadis itu bertentangan kan, kedua-duanya itu sama kuat dia sebut sebagai hadis muttariq. Dua-dua kuat. Okey. Ha, kalau boleh dijamakkan dia pakai jamak. Macam orang kaedah jamak saya nak tunjuk lagi. Okey. Ha. Kalau salah satunya tak kuat, kita akan tarjih ambil yang kuat. Okey. Kalau dia bertentangan dan dua-dua kuat dan tak boleh jamak, kita tawakuf saja. Kita kita serah pada Allah Taala. Ha, kita berhenti tawakuf. Okey. Tapi dalam kaedah ini dia pakai jamak. Okey. Macam mana dia jamak? Dia kata ada hadis yang lain sebut lebih daripada tiga orang. Kuat. Ada hadis yang lain, ada hadis yang kita baca ni sebut tiga orang pun kuat juga macam mana cara dia kita pakai kaedah jamak iaitu dia kata macam mana uh, walaupun ada hadis sebut tidak bercakap di dalam buayan itu para bayi melainkan tiga orang tetapi Ayu min bani israel tetapi itu adalah untuk bani israel saja adapun bani adapun uh, adapun uh, bayi-bayi yang lain yang bercakap di dalam buayan itu memang wujud tetapi bukan bani israel nah, dia kata macam tu kaedah dia okey wal baqiyatu laysu min bani israil yang selebihnya itu bukan bani israil so boleh jamak dia kata okey ini bukan imanawi kata imanawi datangkan pendapat setengah orang bagi tahu kata macam tu okey ha tetapi dikatakan innahu lam yusabbit fi ziyadah ala uh. haula illa wahid wa huwa alladhi qala ya umma isbiri fa innaka ala alhaq uh, kisah sahabat al-ukhdud haula ibn bani israil tapi dia, tapi dikatakan oleh dihuraikan dalam ni orang yang mentahqiq balik yang ni siapa nama dia uh, asy-syekh khalid bin usman asad dia kata apa uh, dia kata uh, tetapi kalau orang ulama pakai kaedah itu jamak yang kata melainkan tiga itu adalah bani bukan bani israil tak boleh juga sebab uh, a -qisah, a -qisah uh, kisah faqisah Uh, kisah ashabul ukhdud haula'i min bani israel kama huwa kama huwa mem, kama huwa maklum. tetapi dia kata kalau nak jamak macam tu tak boleh sebab uh, ashabul ukhdud juga bani israel okey ha hmm. hmm. wa kanu ala dini nasraniyah dan depa atas, atas, agama kristian nasrani okey ha hmm. hmm. fa jawab fi fi fihi fihi ishkal ini adalah jawapan untuk untuk uh, uh, permasalahan itu kata dia Okey. Ha. Uh. Okey. Ha. Uh. Kemudian Adapun dia kata ataupun satu lagi kaedah ulama nak jamak dia bukan jamak pakai Bani Israel dia jamak pakai benda lain dia kata apa uh, wa min ahli ilm man qala ulama lain yang berpendapat hadis yang kata bayi dalam ashabul qulub itu juga adalah uh, sahih kuat tetapi nabi sebut dalam hadis sahih muslim ni tiga orang saja kalau masuk kawan yang ashabul qulub ni dia jadi empat orang So macam mana? Uh, tadi ada ulama yang jamak pakai kata Bani Israel tetapi ditolak oleh uh, ditolak. Ada satu lagi kaedah ulama yang jamak dia kata macam mana? Jamak ni maknanya dia nak dia nak murnikan. Okay, dia pakai kaedah apa dia kata apa? Wa dhalikal ghulam lam yakun fil mahdi kana sabiyan saghira la yatakallam misla. Ah lakinahu lam yakun fil mahdi wa huwa jawab jayyid. Ha ni cantik. Tuan-tuan saya nak uh, saya nak bagi Sabar, saya, saya saya nak bagi paling rendah sikit. Paling rendah sikit. Pasti pasal kena cerita juga. Uh, padahal sepatutnya kita cerita-cerita sudah -cerita. cukup kan. Tapi uh, sebab saya nak bagi tahu yang ni kita nak bagi jadikan dia pengajian tapi tak berat tak berat. Okey, uh, saya, bagi cara mudah macam ni. Oh, semangat ni. Hadis kalau dua-dua dia kuat, dua-dua kuat. Dia berbeza. Katalah satu hadis kata uh, contoh satu hadis kata siang, satu hadis kata malam. Mak berbeza kan, berbeza kan. Tapi bila cek hadis ni, sanad dia sahih. Cek hadis ni sahih. Kebenaran tak boleh berbeza dalam satu masa kan? Jadi dalam ilmu hadis kita panggil mutarib. Dia berbeza tetapi dia dua-dua sahih. Okey. Nak murnikan hadis ni, nak murnikan hadis ni, dia ada beberapa kaedah. Yang pertama, jamak iaitu kita cuba align balik. Mungkin hadis ni kata siang pukul ini, mungkin hadis ni kata malam pukul ini, tetapi dua-dua betul. Okey. Jamak. Yang kedua, kalau ada salah satu kurang kat mana-mana kalau uh, sanad dah sahih tapi matan ada go ada goyang sikit ada ghaib sikit maka kita akan tarjih yang paling yang paling sempurna macam tu uh, tarjih yang keduanya uh, kalau tak boleh juga kita lah kita tawakuf uh, dia dia ada satu kaedah lagi satu kaedah lagi ni duduk dalam jamak iaitu dia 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 dia, dia apa nak buat macam mana dia tafsir lah isu okey uh, tapi tak apalah saya tak mau bagi peningan tu satu uh, kita panggil jamak nak murnikan satu kita uh, tarjih pilih salah satu satu uh, kita kita apa orang kata tawakkuf kita berserah saja okey baik dalam yang ni dalam yang ni yang kita nak baca ni kalau kata ada uh, ada hadis nabi yang kita nak baca ni nabi sebut tiga orang saja tiga orang ada hadis dalam riwayat yang lain sebut lebih lebih daripada tiga okey macam mana nak jamak ni sebab nabi kita tak bercakap melainkan tiga bermaksud three only tetapi ada hadis yang lain kata lebih Okay. kata dalam rihadu salihin dan ditahqiq ataupun disyarahkan oleh Syekh Khalid bin Usman Asab bila dia kata ada ulama dulu yang dia pakai kaedah jamak nak murnikan ingat tak jamak nak murnikan dia kata memang tiga cuma yang lebih itu wabaqiyaton laisa min bani Israel yang selebihnya itu lebih daripada tiga itu bukan bani Israel so bermaksud tiga ni hadis ni nabi bermaksud nabi bani Israel so campur dua tu tak ada masalah sebab ini hadis ni khususiyah Nabi kata tiga orang bayi tu Bani Israel. Nabi Isa, Juraish dengan bayi tu. So hadis ni Nabi sebut Bani Israel. So hadis yang lain sebut lebih daripada tiga. Tidak ada masalah sebab bukan Bani Israel. So campur tak ada masalah. Wa baqiyatul laisa min Bani Israel kata dalam kata ulama. Tetapi uh, di, dikritik di, di pendapat ini kerana budak-budak uh, lain dalam dalam hadis yang lain ini sebenarnya Bani Israel juga yaitu kisah jurais itu eh sorry kisah sahabat khurud itu pun Isra'i juga. So tak boleh lah kalau nak jamak maka kaedah tu tertolak. Yang kedua punya kaedah jamak dia kata okey wa dzalikal gulam lam yakun fil mahdi kana sabiyan saghira la yatakallam mislahu lakinnahu lam yakun fil fil mahdi. Maka satu lagi kaedah jamak dia kata kami terima dua-dua, yang berbeza ni kami terima dua-dua tetapi yang ini, ini khusus di dalam buayan. Betul-betul dalam buayan. mahdi ni bermaksud buayan ataupun yang mok dia pakai kain batik yang duduk dalam kain batik tu. Oh. tu Mahdi. Sama ada buayan ataupun duduk dalam kendongan kain batik tu. Oh. Macam tu. Itu Mahdi. Okey. Ha. Itu memang betul-betul literally dalam Mahdi. Dalam buayan, dalam kendongan. Yang macam buayan tu. Okey. Tiga orang ni dia kata. Tetapi yang ini pula, bayi juga bercakap juga sahih juga tetapi bukan dalam mahdi bukan dalam buayan bukan dalam kendongan kain tu dia mungkin dukung dia mungkin uh, budak kecil umur 3 tahun umur 2 tahun 2 tahun ke 3 tahun ataupun 1 tahun yang dah tak yang dah tak dukung dah tetapi baby juga ada kan umur umur tahun boleh bercakap kan umur tahun 2 tahun tapi dah tak dah tak dah tak berbual dalam buayan dah tapi dah boleh bercakap dah Maka kata dalam setengah kaedah jamak ini Uh, sebenarnya yang yang selebih daripada tiga itu Benar juga, sahih juga Tetapi tak duduk dalam buayan Tak duduk dalam kendongan kain Tetapi kisah itu sahih juga Maka kata dalam Kata uh, Syekh Khalid Osman As-Sabti ini, dia kata apa uh, Wahadal jawab jahid Sesungguhnya kaedah jamak Yang kedua ini, baik ha, Nampak tak tuan-tuan Macam mana para ulama hadis yang muktabar Begitu menghormati ulama lain, begitu menghormati pendapat lain, begitu usaha sebaik mungkin nak memurnikan pada hadis ada hadis yang bercanggah. Maka bila kita menuruti jalan itu, maka kita akan lebih berdisiplin, maka kita akan lebih beradab di dalam melazimi hadis, maka kita akan lebih beradab dan berakhlak di dalam mengkritik pendapat orang lain. Maka kaedah ini cukup menarik kena faham betul-betul sama ada dalam buayan ataupun tidak. Ha, itu ulama itu jamak macam tu. Dia kata hadis yang tiga orang ni memang betul-betul literally dalam buayan. Tetapi selebihnya itu wa ziyadah, selebihnya itu uh, a juga tetapi bukan dalam buayan. So bermaksud boleh jamaklah. Boleh murnikan lah. Nabi tak salah, hadis ni tak salah, hadis ni tak salah. Nabi bukan bercakap Uh, lidah bercabang bukan nabi cakap dua benda yang berbeza tidak nabi cakap the same things cuma yang ni nabi khusus dalam buaian literally yang ni bayi juga tetapi bukan dalam buaian so jelas maka kita tidak perlu pergaduhan maka tidak perlu berselisihan pendapat tidak perlu kecam mengecam, tidak perlu troll mengetrol, tidak perlu uh, sarkastik mas sarkastik. Maka betapa murni dan indahnya mempelajari kaedah ini. Ha, dia tak berat sangat senangnya ni. Lepas kita faham cara elok, faham. Ha, dia problem bila kita kerah dengan pendapat kita. Tidak, aku tak terima. Bagi aku tiga orang ni saja hadis. Hadis ni tiga orang saja. Hampa ada ditambah tambah empat lima orang. Itu semua muhur. Itu semua palsu. Itu semua doi. Yang tu bergaduh. Uh, ha, kena faham betul-betul. Insya Allah kita tak bergaduh insyaAllah kita tak bergaduh. Kalau kita kerah, syadid, aku tak peduli bagi aku tiga orang ni saja. Mana ada bayi lain dah, hampa duk rekah di palsu kan. Ah ha, itu yang dia bergaduh. Sedangkan ulama din dia ada kaedah dia nak nak nak, nak jamak benda tu. No? Ha. ha. itu kaedah dia lah. Ha, tapi kalau dalam ni ada ramai-ramai yang lagi pandai, uh, uh, terserah lah. Okay, ini, ini, sekadar yang saya faham secara apa secara bodoh ni. Macam ni lah. Secara saya, saya bodoh ni, saya faham macam tu lah. Ha? Ha, kaedah dia begitu Minta maaf lah Tadi saya cerita tu technical part uh, Kenapa saya kena cerita juga Sebab uh, Saya nak bagikan kita punya program ni Kita punya kuliah ni Dia ada satu Satu benda yang tuan-tuan Bukan dapat cerita saja Tapi dapat ilmu juga nah, Ingatlah tadi kaedah tadi tu Kalau dua hadis yang bertentangan Yang dua-dua sama kuat Dia bagi mutarik ha? ha, Kaedah dia pertama Kita try jamak Jamak Nak align balik Kod-kod boleh bagi Dalam jamak tu ada beberapa kaedah lah Hmm, macam kita nak orang apa macam kita apa tafsir balik apa makna sebenar jadi bertafsir tu satu tafsir kata Bani Israel satu tafsir kata bukan dalam buaiang kan ha jadi begitu yang kedua kalau ada satu-satu kelemahan ha, kita tarjih yang ketiga kita tawakkuf okey maka seronoknya belajar dalam keadaan kita tak perlu bergaduh dengan orang no ha baik insya-Allah muslimin muslimat yang dirahmati Allah okey tadi kita dah selesai technical part ini kita nak masuk cerita betul Nah ha, boleh? Masya Allah. Uh, Okey, kita nak masuk cerita dia. Maka Nabi sebut dalam hadis, Nabi kata, tidak bercakap uh, di dalam buayan itu melainkan tiga orang. Okey. kana fil bani Israel rajulun yuqalu lahu jura uh, Isa yang pertama Nabi Isa tu tuan-tuan cerita Nabi Isa uh, okey yang ibunya ibu Maryam itu difitnah uh, sorry maaf, bukan difitnah, difitnah lah. dia melahirkan Nabi Isa Kemudian orang-orang ramai tak percaya fitnah dia kata dia ni melakukan perbuatan yang tak elok maka akhirnya Nabi Isa yang bercakap alhamdulillah yang bercakap kan. Eh? Okey itu yang pertama. Okey yang kedua, yang kedua adalah um, ar-rajulun min bani Israel lelaki daripada bani Israel yuqalu lahu Juraijun kana yusalli uh, maka uh, ada seorang daripada lelaki daripada bani Israel yang disebutkan namanya itu uh, apa nama Juraish dalam Bani Israel. So ini kisah dia. Okay, ini kisah dia kita nak baca ni. Okay. Ah uh, kana yusalli satu deni, denis mayang, uh, dia ni dia ni semayang. Ah uh, dia dia ni semayang. Dia Jurais ini disebutkan dalam syarah. Juraish ini wa kana juraish rajulan 'abidan fattaqaza sawmu'ah. Sawmu'ah ni wal wa, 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 sawmu'ah bermaksud biha bana'un murtafa' uh, muhaddim min uh, al-a'la ya yang tabit bi ya ja'al lahu ala sakhrah ala jabal atau aw naha ala zalika yunazir bih anin nas macam ni dia duduk di satu macam ni jurais ni dia buat satu saumuah disebut dalam ni saumuah saumuah sorry saumuah dia buat dalam ni jurais ada satu saumuah saumuah ini adalah satu tempat ibadat dia sendiri okey saumuah ini dia buat dia adalah tempat ibadat dia sendiri. Macam tuan-tuan di rumah, tuan-tuan ada bilik tuan-tuan sendiri yang untuk tuan-tuan semayang. Dan siapa dia yang kacau dalam tu? Di situ tuan-tuan mengaji, di situ tuan-tuan semayang, di situ tuan-tuan berbuku, di situ tuan-tuan tahajud. Sauma'ah. Okay. Dalam konteks itu, nama dia Sauma'ah. Disebut dalam syarah ni, Wa sauma'ah bimaksud biha bana'un murtafa' Binaan yang didirikan. Okay. Uh, minal a'la ya'tabidu bih. Uh, yang di satu kawasan yang sunyi untuk uh, mengabitkan jerih kepada Allah. Itu Sauma'ah. Okey, ada yang dibuat ya ja'alahu ala sakhrah, ada yang dibuat di bawah batu, ada di dalam gua atau di atas bukit, macam macam lah tapi nama dia adalah sauma ah. ataupun uh, ma'bad, tempat sembahyang, tempat ibadah yang individually punya. Tuan-tuan buat di rumah, masing-masing ada kan bilik dia sendiri ada sembahyang, uh, yang tak orang tak kacau dia kan, ada orang buat di rumah dia bilik sembahyang, macam tu lah. Okey, uh, sauma. Ah. Maka Jurash dia ada sauma ah dia sendiri. Apa nama dia dia ada binaan ibadat dia sendiri yang asing pada orang. Okey, okay. macam tu. Maka kata Nabi, Uh, satu hari ja'at ja'athu ummuhu fad'athu fa qala ujibuha aw usalli fa qalat Allahu akbar okay. fa qala ujibuha aw usalli satu ketika satu ketika duduk semayang bangun dia ya, seorang, seorang dia ni jauh pada orang ni sebutkan dalam ni adalah uh, ya tazulu bihi anin nas uh, wa yattakhadhuhu mu'tabidan mu'tabadan Muktah badan Dia jauh pada manusia uh, Terus ni Apa uh, Apa nama uh, Asing pada orang Maka satu hari Mak dia ada satu keperluan pi, pi cari dia dekat Dia punya Saumah ni mok dia pi. Satu hari one day Mak dia pi cari dia dekat Saumah dia Dia ada buat apa Dia duduk semayang Dia duduk semayang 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 bagus Bodoh orang-orang Orang-orang ni Nah, sebab disebut dalam syarah kata kana uh, juraijun uh, kan, kan, juraij rajulan abidan satu orang lelaki yang, yang yang yang, yang abid yang kaki semayang semayang buzikil, semua macam -macam yang berzikir semua macam-macam ibadat buat Nonstop sampai dia ada sawmaah dia sendiri tempat ibadat dia sendiri okay. satu hari mak dia pi, uh, pi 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 panggil dia juraij juraij mau duduk di luar okay, dia duduk dalam somaah dia dalam tempat semayang dia ni tempat ibadat dia dia tengah semayang maka dia kata dalam dia kata dalam hati masa tengah semayang tu Uh, dia kata hati dia fa tatahu ummuhu wa huwa yusalli fa ya ya satu ketika dia tengah semayang mak dia panggil dia juraij juraij kan maka masa tu dia tengah semayang wa huwa yusalli dia tengah semayang kemudian uh, Faqalat semua dia panggil ya Juraish dia tak munyut dia katalah hati dia faqalah uh, ha katalah hatilah okey rabbi ya rab ya rab wahai tuhanku ya allah ummi wa salati أمي وصلاتي. فلما كان من الغد أتته وهو يصلي فقالت يا جريش فقال أي ربي أمي وصلاتي فأقبل على صلاته فلما كان من الغد أتته وهو يصلي فقال أي ربي أمي وصلاتي فأقبل على صلاته فقالت اللهم لا تمته حتى ينظر إلى وجوه مومسات يعني بغايا. بي يجي لما Mak dia panggil Juraish. Juraish. Mak dia panggil dia. Maka dia duduk tengah semayang Ya Allah. Mak aku panggil ni. Tapi aku tengah semayang menghadap engkau, Ya Allah. Macam mana? Tak apalah, sembayang lah. Dia tu ke sembayang. Dia tak peduli mak dia. Dalam syarah sebut. E esok tu mak dia pergi lagi. Falam maka ni minal rad. Esoknya. Mak dia pergi lagi. Atatuhu wahuwa yusali. Esok, esok mak dia pergi lagi. Dia semayang lagi. Dia tengah semayang juga. Maknanya dia ni semayang kaki semayang sungguh-sungguh ni. Mak ni bimak nak panggil lagi Juraish. Juraish. Dia tengah semayang juga kali kedua ni hari kedua. Maka dia kata lah hati dia. Ya Rab, wahai oh Allah, wahai oh Tuhan. Umi wa salati. Ibu aku ke semayang? Mak ke? Nak jawab mak ke? Nak sambung semayang? Nak teruskan semayang ke? Ataupun nak berhenti ke semayang? pi jawab munyut mak panggil. Hari kedua lah ni. Okay. Maka dia fa aqbala min salati dia pun semayang juga dia buat tak tahu dia tinggal mak dia buat tak tahu mak dia duduk di luar tunggu okey maka lama hari ketiga esok mak dia main lain okey maknanya dia semayang sungguh-sungguh ni tak balik rumah dah dah maka hari ketiga mak dia main lagi betul hari ketiga sampai hari ketiga ah uh, okey mak dia main lagi mak dia pun main lagi dia tengah semayang lagi bermaksud dia ni memang kasi semayang sungguh lah mak dia panggil ya juraish Ya Juraiz, wahai anak aku Juraiz, wahai anak aku Juraiz panggil. Dia kata dalam hati dia, Ya Rab, wahai Allah, wahai Tuhan, ummi wa salati. Mok aku ke semayang aku? Mak aku ke semayang aku? My mom or my salah? My mom or my prayer? Okay. Uh. which one is more important? Uh, Berdilema dalam hati dia. Nak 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 berhenti semayang ni, pi jawab mok panggil ke? Biasanya hari ketiga dah, tiga hari dah mak main panggil ni. Tapi aku tengok semayang ada Allah tu mak panggil. Mak ke Allah, mak ke semayang, mak ke semayang. Tak apalah semayang lah. Dia teruskan semayang. Dia tak peduli mak dia. Okey. Ha. Maka, saya sambung. Kemudian, faqalat. Faqala ujibuha. Uh, Awas soli faqalat. Okey. Kemudian, dia tak jawab. Tu mak dia pun panggil dia. Okey. Tadi, uh, kemudian mak dia uh, tak jawab juga. Lala mak dia geram. Mak dia terus doa. Ya Allah. Allahumma la tumithu hatta turiyahu wujuhal mumisaj Ya Allah jangan engkau matikan dia la tumithu hatta turiyahu wujuhal mumisaj Okey Uh, ya Allah, jangan engkau matikan anakku ini Melainkan sebelum dia mati Engkau perlihatkan kepada dia Satu benda yang jahat Macam itulah hmm? Ataupun mumisat ni Dalam syarah sebut Ya'ni al baghaya Uh, pelacur, perempuan perempuan penzina, okey. Uh, maka mak dia, dia geram sangat dah. Mak dia kata ya Allah, tiga kali dah aku mai panggil, tiga hari dah aku mai panggil dia buat tak tahu kat aku kod nak telefon balik ke, kod nak hantar mesej, patah WhatsApp ke apa. Ni dia blutik saja, dia buat tak tahu saja. Maka mak dia geram, mak dia angkat tangan, ya Allah, Allahumma la tumithu hatta turiyahu wujuhal mumisa. Ya Allah, jangan kau matikan anak aku Sampailah dia, dia dia berjumpa dilihatkan kepadanya satu orang perempuan penzina. Ha, dah doa. Ini mak dah geram sungguh. Tapi nanti tuan-tuan jangan duk maki mak dah dulu. Ya? Ha, eh, nak lihat lagi sahaja dalam syarah dia pinjam panjang. Okey. Ha, dah geram tapi dahsyat juga lah. Doa mak dia pun anak dia sendiri ni. Allahumma ya? la tumituhu hatta turiyahu wujuh al-mumisat. Al al dengan kau matikan dia selagi engkau tak perlihatkan di matanya itu seorang perempuan penzina. Ha, ha. Ataupun yang ni yang ni bermakna al-baraya. apa ha, itu perempuan pelacur dua mak pun <laughs> Farah ya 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 hanana eh? ha, ah baik maka a uh, itu duk mak dia okey saya nak kena tengok dua ni satu satu syarah satu matan tu saya duk nak tengok nak nak teli bagi tuan faham yukhuzu min hadzal jumlah al umur minha anna rajulun idaa da'atuhu ummuhu au da'atuhu abuhu fi salah hal yujib awla yujib maka disebut dalam syarah itu bagaimana a uh, Uh, di dalam hadis ini keluarlah hukum fiqh dibincang oleh, dibincangkan oleh ulama kalau kita tengah semayang mak panggil nak jawab ke tak jawab ayah panggil nak jawab ke tak jawab ha ah, nampak berdasarkan hadis sirah ni saja uh, ulama buat keluar hukum istinbat hukum habis tu hukum ni apa nak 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 jawab ke tak jawab jurus betul ke mak dia yang tak bersalah dalam okay, dalam hadis ni tu sampai kita dapat cerita kita dapat hukum Okey, ha, so, okay. saja so, kita kita akan bincangkan tentang hukum itu. Okey, baik. Maka doa mu ada makbul tak? Makbul. Okey. Hmm. Wa kana Juraijun fi sawmatihi fata fata'arrad fata'arradat lahu imra'atun wa kallam wa kallamathu fa aba fa atat okay. Uh, maka datang masa dia tengah sembahyang di rumah dia tu masa dia teruskan sembahyang dia buat tak tahu je. sampai satu ketika datanglah satu orang perempuan pelacur ataupun perempuan penzina pi goda dia okey uh, P. goda dia maka dia tak layan ialah dia orang warak kan dia tak layan okey dia buat tak tahu ya dia tak peduli perempuan tu pun okey uh, sebab doa mak dia bukan suruh dia buat apa-apa dengan pelacur tu doa mak dia suruh dia tengok pelacur dia Nah, duk bahasa hang warak sangat hang tak tengok lagi sekali hang tengok baru tahu macam tu lah kot kan lah hati mak dia kan maka uh, satu ketika datanglah satu orang perempuan penggoda ni main goda dia tetapi dia buat tak tahu okey so, hmm. fa dia dia, dia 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 buat tak tahu lah dia, buat dia, dia, dia tak peduli maka perempuan ni pun berlalu perempuan ni pun berlalu buat tinggal dia tapi perempuan ni geram kat dia Aku pun sakit hati tau. Aku godoh hang hang buat warak gulih aku gokak betul ni. Hai tak guna. Aku mending geram dia maka perempuan ni nak balas dendam. Ada juga jenis ni. Aku godoh hang tak dapat, aku tak dapat godoh hang. Dah aku nak godoh tak dapat, aku fitnah ha. ada juga jenis ni. Ya, yeah. nur dua. Kemudian tuan-tuan, fa'atat ra'iyan hu min nafsiha fawaladat gulaman. Okey. Uh, maka dia pun pi mendatangi satu orang lelaki apa ra'ian. Apa nama pengembala. Dia pi mendatangi satu orang lelaki pengembala, dia ejah-ejah lelaki tu. Boleh kat dia, maka dia pun melakukan hubungan lah. Melakukan hubungan intim. Dapat okay. anak. Dapatlah anak. Fawaladat gulaman. Okey. Dapatlah anak. Okey. Faqalat min juraish. Okey. Gulaman. Faqalat min juraish. Maka uh, dapat anak baby. Oh tuan-tuan, bersungguh-sungguh hang dapat anak. Maka bila dapat anak, dendam pelacur ini kepada Juresh tak habis lagi. Pasal Juresh ni warak sangat aku tak suka tengok. <laughs> ada tak tuan-tuan orang macam tu? Ada tak orang macam tu? Ada tuan-tuan. Orang yang tak suka tengok orang buat baik. Dia ni dia buat pulun buat baik apa, ada cewi, utara teh cewi, oh cewi. Dia buat cewi apa. Kan. No. Allah seorang baik orang lain tak baik ah, ha. dia buat kemas ada ha. dia buat sempoi, dia buat cewi Ya. Ha. Nah, jadi kutu -kutu lah, jadi aku dah. Tengok orang baik pun tak boleh. Ada orang yang tu ada tuan-tuan. Nak jadi baik sangat pun tak boleh, jadi jahat pun orang tak suka tu jadi apa tuan-tuan? Ada orang macam ni. Ha? orang baik sangat pun dia berkata berlakon, orang jahat dia berkata jahat. Tapi nak jadi apa? Ada nak macam ni ada. Perempuan ni geram kat jurai sikih ni lah dia kata dia buat baik sangat. Ha? dia buat mah buli dia buat cewi. Cewi ni bahasa KL dia apa? Ha? Poyo, poyo. Bahasa kami panggil cewi. Dia membuat boleh Dia tak buat, buat kemah Dia buat Sumpah dia baik sangat ha. Padahal dia baik sungguh Jureh ni buat ke mana Sumpah dia tak suka Ada orang macam tu tuan-tuan ha? buat baik boleh Memang sekolah lu ada lah kan Sampai kita Kita duduk study Duduk depan Memang-memang duduk makan Dia buat Dia buat kemah buat cewi tadi study apa weh lah, dah kawan nak sendiri ni buat mana? Tapi tak boleh, tu orang panggil kita tu Kita salah seorang hadut belakang lah dulu kan Tak tengok orang mengaji, tak tengok orang study, kita geram Kawan tu buat baik, tak kata kita pun, tapi kita geram Kan, kita buat kerja tak boleh kita hantar assignment awal pun orang tak suka kita hantar je sekolah pun orang tak suka kan hmm. <laughs> memang macam tu perempuan dia tak suka jurus ni baik maka dan, dan jurus ni reject dia dia geram lah Okey seolah-olah macam dia ni tidak ada tidak ada orang tak apa tak segak lah sampai dia reject aku kira aku ni tak cukup segak kan dia reject aku ni nanti saat aku goda dia tak dapat lalu aku fitnah dia bila perkakas goda sudah tidak laku maka yang datang selepas itu adalah perkakas fitnah Okey itu ha, kena ingat Okey baik Maka perempuan ni pun pergi buat dengan satu orang lelaki pengembala dapat anak. Dia pergi di tengah kampung, dia kata faqalat. Dia kata e anak ini adalah anak Juraij. Faqalat uh, e aghulaman faqalat min Juraij. Maka dia dapat anak, dia bawa baby tu dalam dalam mahdi dalam buaian kandungan itu. Dia pergi tengah-tengah di kampung dia kata hangpa nak tahu dah anak ni, anak yang aku pegang ni anak Juraij. Uh, orang tahu dah perempuan ni pelacur. So bila dia pergi beritahu kat orang Apa dia kata apa kat aku Ni anak ni yang aku, kan, yang, yang aku duk dukung ni anak juraj Oh fitnah tuan-tuan Zaman lah pergi buat DNA dan sebagainya Tapi zaman dulu Kan nak buat guna Dalam di Amerika tu Ada seorang lelaki nama dia Steve Titus Steve Titus nama dia Tahun 81 tak silap saya Dia di fitnah uh, merogol seorang perempuan Kemudian perempuan yang rogol itu Buat pengecaman wajah Memang dia tuduh, dia kata Steve Titus ni lah yang, yang, yang rogol dia Dan Titus kena penyara tak silap saya seumur hidup Sampailah beberapa lama uh, Dia pun ada usaha juga Pasal dia tak tahu apa-apa dia duduk di rumah Memang fitnah betul-betul Dan perempuan tu bukan fitnah dia. Perempuan tu nampak muka macam dia, oh, dia Jadi lagu tu pula Akhirnya dia dibebaskan bila dapat uh, perogol sebenar Uh, tapi bila dia keluar daripada penjara tu buat apa tunang dia putih cinta putih tunang dengan dia bos dia buang dia kerja jiran dia benci dia maka dia dia, dia nak saman jiran dia tu tapi akhirnya dia mati dulu dia Steve Titus ada tiga 4 tokoh yang lain yang kena fitnah yang akhirnya masuk penjara keluar banyak kisah yang orang kena naya tuan kalau kita rasa kita kena naya sebenarnya ramai lagi di luar yang pernah yang pernah kena naya lebih teruk daripada kita okey uh, baik saya sambung maka tuan-tuan Uh, kena fitnah Maka tuan-tuan, ah, -tuan, yang ni menarik lah. Bila jurih kena fitnah, mai lah geng-geng Ustaz Mahdi ni. Cantik. Aku lama dah nak teribai jurih ni, tapi tak ada poin. Eh, aku geram kat dia, cewi sangat. Nah, ni ni, ni poin aku. Tiba-tiba, ah, -tiba, uh, rupanya dia ni jahat. Aku lama dah aku duduk syok dia ni jahat. Tak ada poin lah. Ni aku dapat poin memang, orang kata apa, orang mengentuk dia sorongkan bantal lah. Teruih lah orang kapung, fa'atauhu, fa'atauhu. Jamak dia, papi ramai-ramai kat dia. Okay. Depa pi ramai-ramai kat dia fakasaru saumaatahu. Depa rebankan dia punya tempat tempat ibadat dia. Oh tuan, tuan, Macam drama tapi dia ada sahih. Orang kampung duk geram lama dah kat dia, duk buat baik sangat. Nak pukul, nak buat nak nak, nak buat apa tak ada point. Tiba-tiba ada main point macam ni, maka depa pi serabu dia, dia ramai-ramai. Pakat maju tapi sabu dia. Tak guna. Dia boleh pergi berzina nanti saat. Oh, kemah. Mereka pergi serabu tempat uh, tempat semayang dia ni. Mereka runtuhkan. Runtuhkan. Mereka katok sampai reban tempat mau mau apa? Uh, ma ah ni. Okey. Wa anzaluhu wa sabbuhu. Mereka apa? Uh, peraban dia punya tempat semayang dia ni. Sauma'ah dia ni. Peraban buang. Tarik dia keluar. Pukul dia ikut tas. Uh, nampak tuan-tuan? Siasat tak mahu dah. Kira orang je yang dia buat ramai lagu ni. Ada tak? belambak tuan-tuan belambak zaman lawa ni ya yeah? jenis ni buat buat ramai ha huh? no? Nah, maka tuan-tuan dapat pun lagu ni sedap kat depa depa pun pi tu eh maka depa pi sabu dia ramai-ramai depa -ramai. pi kartok dia punya dia punya dia punya, punya apa tempat ibadat dah sampai relai depa buat keluar dah depa pukul dia tanpa syasat dah jenis dia buat ramai lagu ni belambak kat kampung tak maaf sebut dah Jenis tak mahu siasat dah Kira nak tiba-tiba orang je tak tu halau Okay Tak buat soal tanpa apa dah Kira Kemah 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 ha, Jenis lagu ni dia kena keluar Pergi merantau Dia tengok dunia orang Tahu negeri orang Baru dia berasa dia kecil Dunia ni besar ke kecil Baru dia rasa diri dia besar ke kecil Selagi dia duduk terperut dalam kampung dia Dia akan berasa dia kemah Dia kuat Dia besar Orang macam ni dia kena keluar mengembara Betul tuan-tuan ha? ha, Tidak tuan-tuan Bila pun dia kemah Tak boleh silap sikit Kadang kita masuk kampung dia, silap jalan. Waste bagi jalan silap. Naik kereta. Saya pernah kena orang naik kereta malam-malam. Uh, nak pergi uh, nak pergi kuliah malam-malam ha? pas -malam, maghrib. Di satu tempat. Tak jauh mana pun dekat ya. Uh, dalam pinang juga. Waste bagi jalan. Tuan-tuan pun tahu lah ni dia akan bagi jalan. Habis, habis shortcut. Masuk ke celah benang mana jalan tah. Saya pun ish, tak tahu tempat tu. Saya masuk juga dengan kawan seorang masa tu. Lepas tu, ah oh, jenah jenis lagu ni dua ada nah, dua ada dah jenis lagu ni. Dia main kat kita ni tengok kita tak bos sebab kita ni nak main bah, uh, sebab kita nak main macam main kot nak darah kampung dia lagu tu. Gua main dah Ha, oh, pada masa tu saya pakai jubah lah, buka tak pakai duk, duk duk atas dashboard kan. Oh, apa nak bukui kita. lepas tu pakat keluar dari rumah di dapat orang. Saya kalau kita Ih, ikut hati panah ni geram tapi apa yang jadi lagu tu tuan-tuan? Nah. Orang silap jalan, bukan kita pegang ganggu apa, tak ganggu apa pun tapi dah masuk kampung. Tu kita berjadi takut tau. Tapi tahan kita lebih kurang tak. Sobat tu kita ni duk main nak pergi rompok ke. Nak keluar anak darah kampung dia ke. Padahal kita silap jalan nak pergi kuliah. Tu cara pakai jubah tu kan. Kalau tu saya pakai t-shirt biasa masa tu tak tahu. Muka pula lagu mu'alah eh. kan. tapi. Orang macam ni ada tak? Saya pengalaman jumpa dua kali. Ha? Ha. Saya rasa tuan-tuan pun yang duduk di kampung pernah ada pengalaman tu kan. Orang lagu ni dia kena keluar dari kampung. Baru dia tahu langit tinggi yang dah. Baru dia tahu di luar sana ada orang lagi kemas daripada dia. No? Ha. Uh. Ini dia buat ramai. Lagu ni duk ada orang. Orang lagu ni, spesies zaman jurah duk ada dah Tak nak mahu siasat apa dah. Tak mahu dunia apa dah. Dia pergi katok tu. Uh, punya tempat semayang tu sampai reban. Heret jurah pula. Pukul pula. Okay? Ha. Pukul pula. Ha. Uh. Ni jenis aku mana tuan-tuan? Ha. Uh. Tak tahu nak abang. Ha? Tuan-tuan tahu sendiri lah. Ya. Dia kata dia silap sikit. Kalau hang masuk kereta kampung dia, dia kerana keluar buku. Hang pasal apa? Orang silap jalan kadang-kadang orang. La hawla wa la quwa ta'ila billah. Kena pi, jenis ni kena pi hantar kat Man Kulim. Man Kulim lah boleh ajak. Ha? Hmm. buat panggil ni tu lah. 2020 dah. Malu orang. Kalau orang tu sungguh aku lah, nak, nak darah kampung apa. apa nak katok-katok lah. Tapi ni tak ada pasal apa. Orang silap jalan kadang. Zaman lah zaman waste kan. Kadang-kadang bagi jalan tak tak buat nak betul kan. Hmm. Okey. Ada tentu ada. Kita jangan buat betul lah. Okey. Hmm. Ini aku ni jumpa Mangkuli ni bahawa buah. Lah. Baik. Saya sambung. Okey. Maka tuan-tuan. Uh, Okey. Kemudian ni pun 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 pukul dia. Lepas tu. Tanya ni anak hang kena mengaku hang tak guna hang buat baik nak taruh lah buat kena ni hang pergi berzina dapat anak buat sembahyang macam tu lah bagi dia kan maka jurus tak tahu nak jawab apa pasal dia seorang keliling dah ramai. Biar juri kata kat perempuan tu mana ada. Perempuan dah memang memang ya. Perempuan tu kata. Perempuan ni bila berkata-kata orang percaya tuan. Tak mahu sebutlah. Ha. Kalau lelaki berdua dengan perempuan, orang akan orang akan percaya kata-kata perempuan. Selalunya. Selalunya macam tu, betul tak? Ha. itu dilema orang lelaki. Kadang-kadang lelaki tu betul tapi you are wrong. Woman is always right. Tak mahu perempuan lah ni. Ni, perempuan zaman ni. Tapi selalunya begitulah. Takkan perempuan ni nak muhong. Orang kata kat dia, kata kat jurus kan. Dia tak Ah pun memang you memang you lah you lah. Tak mengaku pula you datang malam tu kan. Macam tu lah, saya kau dialog. Eh. Ha, tapi akhirnya jureh pun tidak ada siapa nak mengharap dah. Suruh perempuan tu cakap benar, perempuan tu tak mahu, perempuan tu fitnah dia. Kata dekat orang kampung, orang bodoh aku tak percaya ha, memang kaki murung ha ni kaki sangat apa sangatlah orang Minang kata kan. Ha buat baik boleh kan. Macam lah eh. Maka apa nama Jureh pun tak tahu nak serah kat siapa dah. Dia kembali kepada Allah. Apa dia buat? fatawaddaa wa dia pun dia tak apalah kalau macam tu dia pun bimbing semayang dia bagi masa sat kat saya bagi masa sat saya minta bicara awak tak peduli kan awak tak mau bicara elok awak percaya cakap perempuan tu saya nak harap kat siapa dah mak saya pun duk marah kat saya dah tak apa saya ada Allah bagi masa sat dia bimbing semayang ya dia bimbing semayang dan dia semayang dua rakaat okey semayang sunat dua rakaat kemudian dia keluar pada semayang tu eh fardu wudhu dan solat dia keluar dari dia sembahyang ah summa atal summa atal gulama then dia pi kat bayi tu dia ambil bayi tu bayi yang dikatakan di anak dia tu dia ambil bayi eh bayi yang baru bayi betul-betul Ghulam, -betul, bayi betul-betul dia pegang anak tu dia pegang dia tak tangan dekat tangan dekat dekat anak tu maka dia kata man abuka ya gulam dia pegang anak tu dia kata wahai anak siapakah ayah ayah engkau yang sebenar dia tanya. Ha? Ha. Uh, siapakah ayah engkau yang sebenar? Baby tuan-tuan. Maka jurus tanya. Siapakah ayah engkau yang sebenar? Kalau anak yang kecil itu tuan-tuan. Masa dia pegang baby tu. Orang kampung berkata tu. Dia nak bawa. Dia ni nak, nak, kencing kita apa pula ni. Eh. Ha. Maka uh, tanya siapakah ayah awak yang sebenar? Lepas dia semayang, dia tanya orang. Dia pegang budak, dia tanya. Baby tu, bayi tu. Siapakah ayah awak yang sebenar? Maka budak kecil bayi tadi ni yang baru lahir, baru sebulan tak sampai ni, baru beberapa minggu lahir ni, terus dia keluarkan surah. Faqala. Dia berkata, Ar-ra'i. ku itu adalah seorang pengembala kambing di sekian-sekian tempat, sekian-sekian masa, mak ku dibuat dengan dia. Jelas budak ni bagi tahu suburak tak menipu tuan-tuan. Allah Taala tolong Jurais. Ini pengajaran yang seterusnya. Di saat satu dunia bertentangan dengan kita, di saat satu dunia menentang kita, di saat satu dunia mengecam dan mengkritik kita sedangkan kita berada pada landasan yang benar. Yakinlah di saat tidak ada mana-mana tangan untuk sambut kita, di saat tidak ada mana-mana suara untuk membela kita, Allah ada untuk mempertahankan kita. Itu pengajaran dia Juris tidak ada siapa-siapa tuan-tuan Mak dia dah murka kat dia Perempuan tu fitnah dia Orang kampung tak mahu dengar penjelasan dia Akhirnya Allah Ta'ala datangkan keajaiban Bayi yang kecil itu bercakap bagi pihak dia Yang akhirnya semua orang percaya Bayi tak menipu Ingat macam tu noh Yakinlah dengan Tuan-tuan dengan, uh... masa Allah Ta'ala buat kita Tak ada mana-mana makhluk lagi Manusia lain lagi yang ada cuma alam semesta jin dan malaikat malaikat berkata kepada Allah kenapa nak buat makhluk yang mayufudi fi makhluk yang akan merosakkan bumi dan menumpahkan darah di saat makhluk-makhluk sini yang lain beritahu ke Allah jangan buat kita siapa pun tak ada nak bela kita kita sendiri pun tak ada nak bercakap Allah Taala yang pertama membela kita a'lamu ma la ta'lamun kata Allah kepada malaikat. Allah lah yang pertama bela kita di saat tidak ada mana-mana peguam, mana-mana makhluk untuk membela kita. Kita sendiri pun tidak ada untuk mempertahankan diri kita. Ketika kita tidak ada siapa-siapa, Allah lah yang pertama membela kita. No? Di hadapan para malaikatnya yang mulia. Yakin? Ha? Yakin? Juraish keseorangan, alone dia siapa pun tak percaya cakap dia. Akhirnya kebenaran akan datang, kebatilan akan lenyap pasti. Apa saja yang orang fitnah kita, apa saja orang yang katakan kepada kita, jika ia tidak benar dan kita berada pada landasan yang benar, yakinlah Allah Taala akan mendatangkan cahayanya nanti. Kebenaran akan terselah, kebatilan akan lenyap, fitnah akan terhapus, umpatan akan hilang. Akhirnya kemenangan dan hak akan menang dan kita akan dibela dan diselamatkan oleh Allah Taala. Yakinlah. Okey, tuan-tuan. Itu kisah Juraish. Dia pegang maka dia kata maka budak itu cakap. No? dari sini dia main hadis, bincanglah. Dalam syarah ni dia bincang apakah hukumnya. Apakah hukum? Jadi macam mana nak cakap ke tak bercakap bila mak ayah panggil? Okey, uh, minan ahli al-ilm man qala hadha yadullu ala annahu yujib walakin hadha laisa uh, bilazim. Lianna hadha min khabar Bani Israel Uh, ada kata jawab ada ada ulama yang mengatakan daripada hadis ini hukum untuk jawab solat untuk jawab panggilan mak ayah okey uh, okey saya saya sebut pada syarah pula nah ha uh, kita nak kita nak dapat cerita dan ilmu oh tak nampak uh, kita nak dapat cerita dan ilmu maka ulama bincang jadi bagaimana ustaz ha uh, kalau kita tengah sembahyang mak kita panggil nak jawab tak jawab ha oh, uh, dia bincang dalam ni dalam syarah okey diambil daripada Riyadus Salihin... Al Imam Mandawi dan di disyarahkan oleh Khalid bin Usman Asabti asy Al, Al Khalid bin Usman Asabti dia hmm, tu ulama hadis contemporary baik uh, maka dia bincang maka dia kata ada pendapat mengatakan jawab tinggalkan solat itu dan jawab Jawab... Uh, jawab cuma di uh, di dikritik pendapat ini oleh Syeikh uh, Khalid Usman Asabti dia kata tak bukan begitu. Tidak menjadi kelazimannya begitu, tidak betul begitu kerana di anna hadza min qabar bani Israel kerana ceritanya cerita bani Israel. Okey. Hmm. Ah. Uh. Wa sanamu mu'tabidina bima ta'budu bihi illa ma wafaqa fihi syar'ina. mereka dengan syar, mereka dengan syariat mereka, kita dengan syariat kita. Kita tak boleh ikut Pasal cerita ni cerita zaman Bani Israel Mungkin syariat zaman dia kena jawab mak Mungkin uh, syariat kita ni macam mana pula Okey panjang lagi bincang lagi Jadi hukum ni macam mana Okey hmm. uh, Okey man maka na alaihi bi bani israil asyara min qablina hal huwa syara'a lana naqul ma jaa muwafiqan li syar'ina Uh, adakah sama syariat zaman Bani Israel dengan syariat kita? Ada yang sama, ada yang tidak. Okey, tetapi yang pasti okey, yang pasti ini confirm syariat kita lebih ringan daripada syariat mereka. Itu jelas. itu jelas. Itu dalam Quran sebut. Ha, eh? uh, yang kita baca tahlil selalu tu kan dalam surah Al-Baqarah Tuhan sebut kan? Ha, uh, apa? Ha, uh, apa tak main ayat tu. Surah Al Al-Baqarah. Hmm, okey. Ha, uh, apa? Allahu Akbar tak sampai ayat ni. Yang tu tak baca tahlil tu. Jangan engkau bebani kami dengan beban yang engkau timpakan kepada umat sebelum kami min qablina apa? Allahu Akbar. Allah, Allah, dia tak mai. Allah masya Allah Muhammad. Apa? Ayat tu. Yang yang amana rasul tu. Amana rasul bima unzila min wal tu ayat tu. Rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina ya Allah jangan engkau bebani kami jangan engkau tanggungkan ke atas kami satu syariat satu bebanan satu uh, satu undang-undang yang berat uh, seperti mana yang telah engkau turunkan kepada umat min qablina sebelum kami itu ayat Quran maka ayat ini menjadi dalil syariat mereka lebih berat daripada syariat kita Allah Taala Allah Ta'ala ringankan untuk kita Alhamdulillah Allah Ta'ala telah ringankan untuk umat Muhammad SAW Untuk umat Rasulullah SAW uh, Syariat untuk kita Ringan berlambak berbandingan mereka Mereka kalau buat dosa Kena Faktulu uh, anfusakum Kena bunuh diri Okay. Dalam, dalam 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 tafsir ada kata bunuh diri ada kata kawan bunuh uh, kalau kalau nak minta ampun uh, dalam surah al-baqarah sebut faqtulu anfusakum bunuh nak minta ampun dengan cara bunuh diri okey faqtulu anfusakum uh, tetapi kita nak minta ampun doa, istighfar, solat taubat. Tuhan banyak ringankan untuk kita. Oh, sayang tuan-tuan Allah Taala sayang semua kat kita umat Rasulullah SAW alaihi ni kan. Okey. Maka itu pasti syariat -syari ada lebih ringan. Maka di dalam tengah ada kah sama tak samalah. Ada yang sama ada yang tak sama. Min ahli al-ilm uh, man farqun bainal um wal ab. Maka uh, pendapat kedua pula dalam golongan ahli ilmu yang memisahkan farqun bainal bainal um wal ab ada yang ada yang membezakan antara ayah dan ibu. Ini, ini pendapat kedua. Yang mengatakan uh, tuhu al, al um ujib. Kalau mak yang panggil jawab, tinggal semayang, jawab. Wa in abun. Kalau yang panggil itu ayah, lam uh, ujib, tak payah jawab, teruskan semayang. Ada ulama kata macam tu. Nah, ha, dengar jangan jangan buat kesimpulan lagi, kita dengar dulu. Ada pendapat yang kata uh, kalau mak panggil jawab, kalau ayah panggil jangan jawab sebab hadis ni iaitu kerana doa mak dia makbul. Bermaksud mak dia betul. Eh? So daripada hadis ni kerana dia mak kita ambil dia punya dia panggil apa? Dalam dalam kaedah fiqh ni kita panggil illah, illah. Illah ni punca hukum. Nak ambil illah dari tu di mana? Ada setengah ulama dia ambil illah tu dekat mak. So kalau mak panggil jawab. Tapi dah hadis semua bukannya ibu bapa dia mak. So kalau mak panggil wajib jawab. Ha, kalau ayah panggil tak payah jawab Semayang juga ini satu pendapat okey ha, tapi saya bukan sokongan nilah saya cuma baca dalam dalam syarah saja ha, ada lagi tiga empat pendapat yang lain okey tetapi okey Di hadzal hadis wa hadzal laysa fihi dilalah ala anna anna abahu laudahahu lam yajib lam yajibhu wa li hadza qalu qalu ma qala bihi illa makhul rahimallah min at-tabi'in fa huwa qawlan la yaqulu min Uh, maka dia kata pendapat ini tak ada siapa-siapa pun yang kata melainkan makhul satu orang satu orang tabiin yang hebat makhul Contoh kalau baca dalam uh, Allah Subhanahu wa ta'ala uh, ar Muzi Muhaddisul Fasil bin Rawi wal Wa'i ada, ada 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 sebut nama al-makhul ini satu orang tabiin yang hebat maka itu pendapat dia makhul bila mana mensyarahkan hadis ni pendapat dia kata hadis ini mengisyaratkan kepada uh, ibu bukan ayah so kalau ibu panggil kena berhenti semayang jawab kalau ayah panggil tak apa uh, tapi dia kata Uh, Maqala bihi illa makhul Tidak ada siapa-siapa pun Yang berpendapat demikian Melainkan makhul Makhul ini Satu orang tabi'in yang hebat lah. Okey uh, Tapi uh, uh, Syekh tak habis lagi Ada sambungan lagi Wa min ahlil ilm Man qala innahu inda'ahu fi nafilah Ujib Wa fi faridah Lam yujib Tapi setengah pendapat yang lain Ini lebih masyhur, Ini lebih Orang kata apa Salim Selamat So pendapat yang kedua pula kata yang kita lihat yang lagi kuat tu wa min ahli ilm. min man qala innahu inda'ahu fi nafilah ujib wa fi fardhah lam yujib kalaulah sembahyang itu sembahyang yang sunat jawablah kalau sembahyang itu sembahyang yang sunat tentu tengah sembahyang sunat saya saja buat sembahyang mak panggil sampai tiga hari ejen mana tahu ejen mak ataupun ayah mak ayah okey maka jawablah tetapi wafil, fa, wafil faridah wafil faridah lam wajib. Tetapi kalau semayang itu semayang yang wajib, jangan jawab lagi lah. Tetapi dalam mazhab syafi'i, kalau kita buka dalam kitab uh, kitab kitab fiqh tentang solat, saya tak saya tak sure lah mungkin tu ada kata dok. Tapi uh, zaman kita mengaji dulu kita diajar kalau kita tengah semayang dengan apa? Semayang fardu. kan jangan jawab kalau semayang fardu. Terus semayang Tetapi mak kita panggil di luar Kita semayang dalam bilik Tapi Mak kita panggil Tapi kita semayang farah tu Tak boleh jawab Tapi mak kita panggil Antara Kaifiat atau Sorry Antara caranya adalah Tuan-tuan kuatkan bacaan Kalau semayang maghrib dan isyak Dan subuh kuatkan Bismillahirrahmanirrahim Kan uh, Alhamdulillah Cukup kuat Okay Kalau semayang lain kuatkan uh, apa takbir itu okey uh, apa uh, bukan takbir itu ihram bukan adalah intiqalat takbir intiqalat Allahu akbar sami Allahu liman hamidah semua so, kita faham oh semayang takkan mau dia tak tahu dia buat apa lu nasyik ke? takkan tak faham dia tu kan dia, oh nak no, aku no, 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 semayang so, ni tu isyarat untuk depa mau cak tidak jawab tapi tak apa masa intiqalat itu Allahu akbar Allah, kuatkan sikit suara sampai mak di luar dengar. Oh, Okey, patut kita menyut di tengah semayang Okey? Ha. Sekadar untuk nak bagi signal dekat mak ayah kita yang kita tak jawab sebab kita semayang Sekadar ya. Okey, sekadar. Ha, tapi itu bukan termasuk dalam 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 kewajipan. Itu termasuk dalam adabnya. At least sekadar dia dengar cukuplah. Ha, sekadar dia dengar cukuplah. Jangan sampai kita ni perempuan kita buat kuat sikit. Mok kita dah dengar dah dia faham. Kita pula duk ghairil maghdumi alaihim waladh. Tak payahlah. Mok dah dengar sudah lah. Kita lah dah jadi sudah tak payahlah kan. Ah ha, cakap-cakap dia dengar sudah. Okey, sekadar untuk signalkan kita punya parents yang kita tengah semayang. That's why kita tak munyut. Just sembahyang kita pula adalah sembahyang yang fardu, bukan semayang sunat. Okey, baik. Saya sambung sikit lagi. Okey. Yujibu finna filah. wa fil wa fil fardah illa in tadayak tadayak al waktu in tadayak al waktu eh, yani ma baqiya alayhi min waqti al faridah illa qalil tadayak alayhi waqtaha fa in qat'uha kharaj al waqt wa huwa lam ah, ni menarik ada orang dia dia qiyah dia kata, telepon telepon kita macam mana kalau telefon bunyi telefon kita dok bunyi telefon bunyi kita nak kena kuatkan suara tak payah ha kuatkan suara telefon telefon tu bukan faham tekan saja. Kalau telefon duduk dekat poket, tekan sekali cukup. Satu pergerakan tak ada masalah. Okey. Ha, hmm. jangan biar. Tekan saja. Mak, sekali cukup. Okey. Keindah dia tekan tepi tu tuan tahu lah button tepi tu kan. Nak tekan tu selesai eh. Okey. Ha, hmm. cukup. Pergerakan yang minima. Okey, tempat ni saya nak tambah ni. Ha, uh... Okey, so, itu satu pendapat tadi tau. Okey. Pendapat yang kedua pula, dengar nah. Kenapa yang kedua pula kata Yujib fi wa fil Dua-dua kena jawab Sama ada awak itu semayang solat sunat Ataupun awak semayang solat sunat Solat fardu Kalau mak dan ayah panggil Wajib jawab Ini pendapat seterusnya Saya bagi banyak pendapat ni nah. Bukan kerana saya bagi Kerana saya baca Pandai tak pandai? Baca ya Dua-dua kena jawab Okey eh tetapi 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 ada tetapi kat sini illa an illa in apa nama ni mana tadi ni hmm faridah hmm in tadayaq al waqti ya'ni ma baqiya 'alay ma, ma baqiya 'alayhi min waqtil faridah illa qalil tadayaq alaihi waqtiha fa in qat'aha kharaj al waqt wa huwa lam yusalli fala yuji Okey, macam ni. Ingat, ya, ini pendapat seterusnya kata kalau sembahyang sunat bukan kena jawab, kalau sembahyang fardu bukan kena jawab. Tetapi melainkan kalaulah sembahyang itu mana tadi, uh, tadayaqil waqt, yakni ma baqiya 'alaihi minal waqti fariidah illa qalil. Tadayaq 'alaihi waqtaha fa in qat'aha kharaja alwaqt. Wa huwa lam yusalli, wa huwa lam yusalli, fala yujib. Uh, semayang sunat pun jawab, semayang fardu pun jawab. Melainkan kalaulah semayang fardu itu di dalam fasa mudayyak. Ha, disebut sini, uh, mana tadi? Allah SWT. Tadayakil waktu. Tadayakil waktu. In, in tadayaqil waktu. Atau in tadayaqil wakti. Uh, nah. uh, kalaulah waktu fardu itu dia mudayyak. Dia ada dalam wajib semaya dalam wajib ini ada dua jenis wajib ingat nah wajib mudayya satu lagi wajib muwassaq uh, ini ini oh, malam ni kita mengaji sungguh malam ni noh satu nama dia wajib mudayya mudayaq mudayaq macam ni sebut dalam ni tadayyaq al-waqti ya uh, in tadayyaq al-waqti yakni ma baqi alayhi min al-waqti fariidah illa qalil tadayaq alayhi waqtiha fa in qat'uha kharaja al-waqtu wa huwa lam salli Fala Yujib. Dalam wajib ada dua, satu wajib mudayyaq, satu wajib muwassaq. Okey. Wajib mudayyaq adalah wajib yang tertakluk, tersepit, terhimpit, terkepit ataupun nero. Okey, tak apa. Wajib muwassaq adalah wasi'a, ah. luas, wajib yang luas, luas. Okey, tengok nah. Okey. Wajib muasa adalah per ibadat yang wajib dibuat dalam kadar masa yang muasa, yang luas. Contoh, tuan-tuan, mas, uh, isyok masuk pukul 8.39, Penang. Malam, 8.39. Ketika itu dia jadi wajib apa? Wajib muwasak. Dia muwasak. Dia luas waktu dia tu. Tuan-tuan boleh buat pukul 9, pukul 10, pukul 11, pukul 12, pukul 1, pukul 2, pukul 3 and so on. Kita muwasak. Okay. Dia panjang wajib dia. Nampak tak? Tetapi bila subuh 6.30, 6.25 isyak tak buat lagi, maka ketika itu isyak tuan-tuan telah jadi wajib mudayak. Yang tersepit dah. Tak boleh tidak. Kena buat on that particular time juga. As by, by, by on the spot kena buat tuan-tuan. Dia jadi mudayak. Dia bukan muwasak. Tak boleh. Okay. Ha, begitu juga ibadat yang lain macam puasa. Puasa Ramadan, dia mudayak, ter tertumpu, tertakluk dalam Ramadan saja. Tuan-tuan tak boleh muwasakkan puasa Ramadan di dalam bulan Syakban. Tak boleh. Kerana puasa fardu cuma dalam bulan Ramadan. Kalau tuan-tuan nak puasa fardu di luar bulan Ramadan, tak boleh melainkan puasa ganti. Yeah. Ha, maka Maka puasa Ramadan yang duduk dalam rukun Islam itu adalah pua, adalah wajib apa? Wajib mudayyak. Dia mudayyak dalam bulan Ramadan sahaja. Clear? Okey. Ha. Muasa dia luah, dia lapang. Nak tunai bila pun boleh. Tetapi wajib tunai. Tetapi bila pun boleh. Ha. Waktu dia luah. Okey. Mudayyak dia sempit dah. Okey. Ha. Layak balu ibadatan ukhrah. Tak boleh masuk dengan ibadat lain dah. Okey. Clear tak itu? Ha. Baik. Maka tuan-tuan, dalam pendapat ini kata, kalaulah wajib jawab dua-dua solat. Tetapi solat fardu, kalaulah ketika itu waktunya sudah mudayak, ma bi yakni yani, ma baqiya baqiya alaihi min al waqti illa qali tak tak tinggal waktu apa dah tinggal hujung-hujung dah uh, dia semayang zuhur lohok lohok ni zuhur pukul Asak masuk bukan empat setengah. Ingat tak? Asak masuk empat setengah. Dia semayang zuhur empat dua puluh. Tengah semayang dalam bilik, mak dia panggil. Kalau dia munyut, kalau dia berhentikan solat dia, dia munyut, terang nak munyut mak dia panggil itu, menyahut mak dia panggil itu, fa'in, kalau dia berhenti semayangnya, karajal, uh, jika dia memutuskan solatnya qata'aha dia putuskan untuk solatnya fa kharaj fa dia akan keluar pada waktu maka wa huwa lam dia kaji tak sembahyang kata lepas zuhur dia dia pak 20 dia, dia nak, nak takbir main zuhur Allahu akbar kan lepas tu mak dia panggil tetapi masa itu jadi waktu apa memuasakkan mudayyak mudayyak so tak boleh jawab tak boleh jawab kaedah dah tadi macam saya kata tu keraskan suara jangan suruh saya buat lagi <laughs> Ha. Okay. Lepas tu, kalau dia berhenti juga untuk dia munyut mak dia, terus dia nak munyut mak dia panggil tu, mak dia panggil dia, Mak eh, sorry, Man! Man, Man Gulim! Mak dia panggil dia, Man Gulim! Dia munyut mak dia tu, menyebabkan uh, jadi lambat, masuk asap. Maka, dohok dia tak buat. Maka, lam yujib. Jangan jawab. Ada pun kita, ambil yang mana? Kita ambil yang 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 kita dok pakai mazhab syafi'i lah no. Ha. Tapi selalunya isu ni tak berlaku sangat dalam dalam kawasan kita. Ha? Dalam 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 dalam, dalam apa, apa realiti kita ni budaya kita tak berlaku sangat macam tu. Ha? Pasal apa kita kita kadang-kadang main kat rumah main depan TV, kan? terpampang buat nampak je nampak, nampak kan. Hmm. Ada cerita yang ketiga selepas selepas Jurais pegang budak tu, budak tu bercakap. Lepas tu tuan-tuan, tuan-tuan bayangkan uh, kita kembali baca catatan Juraish. Dah habis dah syarah bab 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 tu bab hukum. Maka uh, uh, Juraish semayang, uh, ambil uduk semayang, dia turun, dia pegang budak tu dia kata wahai budak man abuka alhamdulillah. Siapa ayah kamu? Budak terjawab. Okay? Uh, Ayahku kan? Ayahku ayah aku adalah pengembala kan orang pengembala dan budak tu cerita details. Maka jelaslah kepada orang kampung itu uh, orang kampung tu bahawasanya Juraish tak salah. Bila budak tu dah jawab macam tu tuan-tuan, ayahku seorang penggembala. Orang kampung tu dengar sahaja apa yang kata-kata budak tu, terus depa depa buat apa? Depa minta sama esok. Ha, depa minta sama esok. Insya-Allah kita sambung pada esok hari insya-Allah. Hari ni panjang. No, ha, hmm. kita akan sambung esok apa orang kampung tu buat selepas dia dengar budak tadi ni cerita perkara sebenar. Apa yang orang kampung tu buat? Terima kasih banyak atas seorang tuan-tuan insya-Allah kita sambung noh. Apa yang berlaku selepas orang kampung tahu cerita orang kampung dengar budak tu cakap dan siapakah bayi yang ketiga itu? Wallah ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.